Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, hari ni hari raya Cina, saya nak ngai udang galah. Okey geng. Saya sebenarnya baru nak pasang jorang. Ada 2 batang je tak pasang. Baru letak boleh lah seekor. Jadi rezeki hari ni. Okey, tu dia. Spik biru geng. Okey. Jadi nak pasang lagi ni. Dah nak pasang boleh dah seekor lah. Alhamdulillah ni. Okey, kita sambung. Beres. Okey, malam ni saya nak cerita sedikit lah pengalaman dalam mancing udang lah. Sekarang ni pun pukul 12.30 dekat 12.20. Okey, sebelum ni memang kalau ikut dalam 2-3 hari baru ni pun memang saya turun dah akhirnya ngai. Tapi tu lah, tak ada hasil. Ada pun dalam seekor 2 ekor. Jadi payah untuk saya nak akhirnya saya nak letak dalam YouTube saya. Okey, kalau ikut ngai udang ni, saya mula kena gila lah ngai udang ni 2008 gitulah, 2008. Kayaknya masa tu saya beli jorang udang. Lepas tu member ajak ngai lah. Lepas tu kali lepas pada tu saya pun masa tu kayaknya baru lepas habis belajar. Kayaknya tak ada buat benda lah. Kerja pun kerja gitu je lah. Akhirnya beli jorang udang. Masa tu memang start mari gila ngai udang. Lepas tu nak jadikan ceritanya, saya ingat lagi kalau Terengganu ni, kalau dekat Kuala Neruh lah, kalau mungkin ada siapa pernah dengar panggil Lubuk Haji. Lubuk Haji ni dia sejarah dia tempat orang buang benda dok melek lah. Terengganu panggil tempat buang benda hak kini orang sakit ke kenapa, makhluk halus kenapa ke, dia buang situ lah. Maknanya tempat kalau orang Pantai Timur dia panggil acok lah. Jadi saya dengan kawan saya ni memang saya tahu lubuk tu memang saya dengar lama dah. Dekat sekolah pun saya dengar. Maknanya cerita-cerita hak kini ada sedap nak dengar lah. Tapi situ memang kalau udang kayaknya bersosok. Tu aja jadi semangat tu. Lepas tu saya pun dengan kawan saya, kawan saya tak ikut petang tu. Saya pergi survey lah, riki-riki lah, tengok pok. Lepas tu saya pun tengok tanya orang kampung lah, keadaan dulu. Saya tanya orang lama. Sebab kawasan tu memang boleh dikatakan kawasan memang kerah. Jadi bukan sewenang-wenangnya orang ngai. Saya pula nak ngai kena malang. Saya biasa kalau Terengganu memang saya minat ngai malang. Cuma ni saya duduk tempat orang, jadi saya ngai siang. Jadi saya tanyalah pok tu, saya tanya pok, boleh ngai dok siang kan? Pok tu kata boleh ngai, tapi tu lah, nak ngai boleh kena ngai ram, jangan kurang daripada 2 orang. Maknanya saya tahu lah, maknanya tempat tu memang dok, maknanya tempat tu tak sesuai untuk kalau kita ngai seorang ke. Memang dia
marah lah, sebab bahaya pasal tu. Jadi saya pun maknanya saya dengan kawan saya pun, bincang-bincang. Saya tanya kawan saya, nak pergi tak? Maknanya ngai ayo ke bawa. Nak pergi lah, mana semangat lah. Sekejap ada hilang ke pintu je. Okay, lepas tu saya pun semangat lah. Barang pukul 8 tu, dalam pukul 7 tu, lepas semayang garik tu, saya pun pergi dengan dia. Lepas tu pergi, saya kata mana saya pun bincang je. Kalau ada benda-benda kena jadi tu, maknanya saya akan mana kabar dia bicara, maknanya kita kena caw lah. Okey, lepas pada tu siapa di tempat tu memang kalau ikut kena masuk dalam 100 meter, memang orang kata memang dalam semak, memang pokok kiri kanan. Kalau nak masuk pun memang takut lah. Saya pun baru je turun dari motor, saya rasa dah sedap hati lah. Saya dah sedap hati. Tapi sebelum pada tu, siang seminggu sebelum tu, memang saya pernah pergi, saya pergi situ, maknanya saya ngai. Memang okey, memang tak ada masalah, maknanya memang tempat tu tak ada reba kenapa, maknanya rati kayu kenapa, memang boleh ngai. Jadi malang saya pergi dengan kawan saya tu, saya dapat je, memang saya dah sedap hati waktu tu. Jadi bila waktu saya lepas je ngai, saya pun memang dalam hati memang datung, memang dah sedap hati tu. Datung memang kejut lah, duk. Memang saya rasa memang tempat tu memang tak boleh ngai. Sebab saya pun memang kalau buat benda mistik ni memang saya cepat sikit lah. Jadi dalam keadaan tu, waktu tu lah saya kena orang panggil, saya kena usik dengan atu air. Atu air ni dia jenis dia, cara dia akan tarik dia kita punya macam jorang, dia akan tarik tali kita sampai busuk. Saya pun senyap. Senyap. Cakap pun senyap. Tarik tali sampai busuk. Sedangkan buat peliknya, pagi tu memang saya cek memang boleh ngai. Sebab tu malam tu tak boleh ngai. Tarik siapa nak habis tadi. Saya pun tak cakap banyak. Saya kata ke kawan saya, jom. Memang tak tahan waktu tu. Memang saya ajak lari. Memang kawan saya memang pucat. 5 minit, tuan-tuan bayar 5 minit dalam 10 minit gitu je. Saya main, saya lari. Memang takut. Saya dah pernah takut. Waktu pertama kali saya takut. Dah lah baru naik, baru bila nak ngai hutang ni lama dah, cuma start gila ni. Waktu pertama kali saya memang takut yang amat sangat. Saya ni kalau buat ngai memang gila ngai. Seorang pun ngai, kadang-kadang 2 orang, tapi saya biasa ngai seorang. Lepas pada tu lepas tu kejadian hak kedua pula, saya ngai udang. Saya ngai dekat tempat seduh pasir. Ni dekat Tanjung Satu. Dekat Tanjung Satu ni saya lepas kejadian hak pertama saya kena tu, jadi saya pesan siap-siap ke kawan saya, kalau ada benda-benda hak dok molek ke
mana mulut tu tak boleh, maknanya kita ni kalau ada benda hok panggil kenapa kita tak boleh macam kita berbalah. Ni dia kata siapa tu, tak boleh itu. Ni kita diam. Lepas pada tu saya ngai, kena ni ngai malang, saya ngai. Betul lah kawan saya ni, dia dengar macam ada orang panggil dia, dia pun kata, oi, you. Gitu je, ayat dia, oi, you. Tapi disebabkan kita ni, orang kata, dia macam kita benda tu kita berinteraksi lah, komunikasi, benda tu jadi berminat. Udang tak boleh pun, udang rasanya saya boleh, saya ikut je. Jadi bila balik tu, kawan saya lah, dia yang kena. Dia nak balik tu, dia tengok ada benda lah, sini Pontianak sini. Dia duduk tepi pokok, ada pokok pau lah, pokok pau lah duduk. Maknanya memang nak balik rumah tu memang dia kena kacau, memang dia serik lah. Kalau asal dia pergi dengan saya je, dia memang serik. Lepas pada tu, lepas kena yang kedua tu, lepas lama tu, stok dengan udang, memang dia takut. Lepas tu maknanya saya dengan dia duduk dengan ikan je lah. Maknanya jarang lah. Kalau udang ni biasa, dia lah, tepak ni bukannya tepak biasa orang, maknanya tempat terbuka, banyakkan tempat duduk dalam semut. Jadi orang takut, maknanya dalam semut tu jadi udang tu banyak. Ikan lain, ikan kita duduk tepi sungai, tepi laut ni lain, memang tak ada pokok, ada batu je. Jadi dok rasa takut nak. Kalau ngai udang ni memang boleh dalam semut tu kita masuk tu, kita duduk ngai situ. Lepas tu jadi takut sikit lah. Lepas tu lama tu dah 2017 lah. 2017 saya turun dengan kawan saya. Waktu tu saya ingat dia pukul 4 turun. Waktu tu bawa anak udang dengan cacing. Turun mangak lah, turun pukul 4 pagi. Masa tu ngai Pulau Musang, saya ingat 2017 Pulau Musang. Ngai turun pukul 4. Saya pagi. Masa tu dalam pukul nak ke Sapa tu lama kok, dalam setengah jam kok, sebab jauh dari kampung saya ke Pulau Musang tu jauh. Pagi. Ngai dari pukul 5, kini pukul 4.30, apalah pukul 7. Tak ada seekor udang. Memang payah. Tahu sebab ni orang ngai ramai, tapi sebab hari tu tak tahu, memang payah. Upang kena kalau pakai waktu je. Maknanya dok pakai mana. Lepas pada tu saya dengan kawan saya, mana dia, mana ujung ni dekat Pulau Musang, ujung. Lepas tu masa tu dalam pukul 8 tau, kita malang ni kita gerak slow je. Gerak slow, maknanya saya bahagian duduk depan, kawan saya bahagian bawa buk. Lepas tu cari lah kawasan nak ngai udang. Lepas tu saya, maknanya dia biasa dia akan follow saya, maknanya saya rasa tempat tu okey lah. Kalau tempat tu tak okey, maknanya tak akan okey. Lepas tu sampai satu kawasan tu, dia senyap lama, dia termenung lama, senyap je. Saya rasa macam pelik dia, buat apa dia senyap ni. Mata tu dia macam memang senyap. Dia tengok
macam saya perasan macam dia tengok lepas, tapi iyalah saya tak perasan sebab saya mengadap ke enjin, dia mengadap ke orang kata ke mengadap ke tempat macam tempat darat lah. Lepas pada tu saya pun suruh gerak tempat lain sebab rasa macam tak sedap. Lepas tu lepas pindah pasang tu, macam saya pergi gerak depan sikit je, saya rasa makin sedap. Bayangkan ngai dah 5 minit dapat. Saya rasa kalau puasa tu memang lubuk tu lah. Saya rasa anggar orang lah. Saya rasa 20 antara 20 ekor lebih duduk situ sebab saya lucu banyak. Kawan saya masa tu boleh pun dalam dekat 12 ekor gitu lah. 12 ekor, 13 ekor. Kira banyak lah. Dah sebab dalam masa sejam kita boleh 12 ekor setempat. Biasa jarang kalau tempat ni biasa paling banyak pun 5, 6. Ada lubuk orang pernah boleh 30 ekor ada, bukan tak ada. Tapi waktu tu kayaknya dengan upangnya habis, dengan memang sedap lah seronok lah kayaknya. Batu kayaknya batu lepas balik tu kawan pun saya esokkan dia mari jumpa saya. Dia kata sebenarnya kawasan kita duduk tu sebenarnya ada Lasue lah dia duduk, rambut panjang, baju putih, duduk ni. Tu air kebun. Maknanya orang banyak semua pun memang pernah kebun. Kawasan-kawasan gini ni biasa hutang memang banyak. Tapi tu lah, sama ada ia kacau ke tak kacau, tu je lah. Waktu lah pengalaman dalam macam hutang. Seronok tu memang seronok. Tapi saya yakin lah kalau setiap orang ngai lah apa pun, lain lah benda-benda pun, saya yakin lah orang ngai ni mesti ada kisah mistik sikit lah dalam hidup dia. Macam saya waktu lah setakat ni, alhamdulillah saya pun tak minta nak jumpa. Cuma niat kita ni mudah je. Kalau kita niat mana kita nak cari rezeki, mana kita cari rezeki lah. Mana kita tak kacau. Sebab tu memang kehidupan ni. Jadi kita ada kehidupan kita. Jadi kadang-kadang pengalaman tu memberi kita satu benda yang baru. Maknanya bila kita seorang-seorang ngai atas buk ke kuasa mana-mana pun, kita kena pertama kita kena kawasan tu kita kena pakai salang, kita kena baca kalau boleh. Kita niat, kalau kita niat molek jadi kita jangan fikir benda tak banyak. Kita pun tak harap benda yang mengganggu kita ni, siapa boleh bawa benda buruk pada kita lah. Itu je lah. Itu je lah saya nak kongsi pengalaman lah. Pengalaman kena ganggu sepanjang ni bab ngai udang lah. Saya memang minat ngai udang, cuma saya tinggal saya banyak macam-macam lah. Saya ngai ikan lah, ngai jorang panjang, saya banyak benda ngai. Cuma tu lah. Jadi kadang-kadang kalau fikir balik tu lah, jadi kita bila kita seorang ni kita kena bersatu dengan alam. Jadi kita kena rendah diri, kita kena ingat maknanya waktu tu Allah je yang maha kuasa. Jadi itulah wasiat saya. Kalau ada kawan-kawan ada pengalaman teruk lagi daripada saya, boleh kongsi. Ya tak teruk sangat aku, tapi tu pun sampai sekarang saya ingat. Saya jumpa lagi. Assalamualaikum.